Untuk sekolah menengah, kita meletakkan pegawai perhubungan sekolah seorang pegawai polis berpangkat inspektor. Manakala bagi sekolah rendah, pegawai polis berpangkat sarjan dan sehingga ke sarjan major lah. Jadi peranan pegawai perhubungan polis ini merupakan dia antara sebagai liaison officer antara pelajar dan juga polis. Mereka akan memantau rapi setiap aktiviti-aktiviti pelajar, terutama sekali penglibatan pelajar dalam aktiviti gangsterism.